Nak pokok ni, nama dia pokok terung, tapi bukan terung purple yang selalu kita masak tu. Tanah ni kena campur, tak boleh tak campur dengan campur kan. Campur dengan inilah kelapa punya, sabut kelapa. Kelapa tambah dengan ni ada tanah liat ni. Liat tambah dengan apa ni, sabut halus kan, campur semua. Senang kalau kita nak siram, nanti air tu mau mengalir. Kalau tanah saja, air tak mau mengalir. Ni dah ubah dah pokok ni. Letak dalam polybag, tunggulah dia berbuah. Nanti dia berbuah. Buah dia macam buah tomato besar. Dia lebih kurang macam buah persimmon tu, macam pisang kaki, tapi dia isi dia tebal macam tu, tapi dia masam.